Six. Five. Four. Three. Two. One. 1, 2, 3. 1, 2, 1, muscle. 1, 2, 1. Right, pass up. 1, 2, 1. Go. 1, 2, 1. Step. 1, 2, 1. Cross. Hook. Step. Hook. Go. 1, 2, 1. Cross. Hook. Step. Hook. Hook. Go. 1, 2, 1. Cross. Hook. Step. Hook. Hook. Say bye, guys.